Assalamualaikum. So, awak semua nampak kan? Kalau Ustaz tanya awak nampak awak buat macam ni. Okay. Nampak kan apa yang Ustaz share? Kat PowerPoint ni. Eh, mana boleh hilang? Ha, ni. Okay, hari ni kita nak belajar apa? Kita belajar. Matematik. Darab. Darab anu bagi darab Darab bahagi bahagi, anu anu bagi bagi bahagi. bahagi. Darjah 3 tahun lepas awak dah belajar kan macam mana nak cari anu, nak cari nilai anu bagi darab, cari nilai anu bagi bahagi kan? Ah, tak ingat lah tu. Ah, darjah 3 dah belajar. Okey, hari ni kita akan belajar tajuk ni dalam muka teks, buku teks muka surat 30. Kalau tengok, yang pertama, darab. Kita masuk tajuk darab dulu. Okey. Darab satu digit. Macam mana darab satu digit tu? Tengok. Contoh soalan ni. Macam mana nak sebut ni? Ustaz tanya Nadia Hana. Mana Nadia Hana? Buka suara. Ya, saya. Ha. Nadia. Ya. Cuba awak baca nombor ni. Soalan nombor satu ni. Dua ribu tujuh ratus tiga puluh empat. Ya. Darab. Darab empat. Darab empat. Ini jawapan dia lah. Okey. Terima kasih. Sama-sama. Okey. Tutup suara. Okey. Kalau awak boleh tengok kat sini, 2,734. 34. Darab dengan 4. 4 ni, dia satu je nilai dia kan. Jadi, 4 ni, dia duduk kat nilai tempat besar. Kita kena buat jalan kira, jalan kerja dalam bentuk lazim. Macam ni bentuk lazim, nampak ni? Yang gambar Ustaz Syai ni. Yang ni jalan kerja dalam bentuk lazim. Pastikan nilai tempat yang sama kita susun letak nombor tu. Contohnya 4 ni, dekat sah, kita tak boleh letak dia dekat puluh. Kita tak boleh letak dia dekat ratus. Kita kena letak dekat nilai tempat yang sama. Sah juga. 2,734 darab 4. Maksudnya 4 bawah sah. Macam mana darab? Kenalah falsifik. Okey. 4 darab 4 berapa? 16. 6 dekat bawah. 1 dekat atas. Ha. Bukan tambah. Darab. Siapa tu? Adelia Hani. Adelia. Hani. Mana Hani? Ya. Ha, suara bukti balik. Ingat tadi. Ni darab tau, bukan tambah. Nampak kan Hani? Nampak. Ada darab berapa? Nampak. Nah, darab 4 sama dengan 16. 6 dekat bawah. Satu dekat atas tiga, nampak? Kan? Okey. Tiga darab dengan empat berapa? 12. Dua? Haa, 12. 12 tambah satu titik ni? Tambah satu 13. Haa, 13. Tiga kat bawah, satu ni atas. Lepas tu tujuh? Darab empat? Berapa? 28. Tambah 1 jadi 29. 9 dekat bawah, 2 dekat atas. 2 darab 4 lah. 2 darab 4, 8. Ha, 2 darab 4, 8. Tambah 2 ke atas ni, 8, 9, 10. 10. Okey, 10 letak 2-2 kat bawah ni. 1 sifar. Jadi jawapan dia berapa? Nadia? Akibatnya apa? Akibatnya kesan. Kesan kita yang buruk. Kalau kita tak beradab. Kalau kita macam. Berapa Nadia? Okay, Nadia Hana? Ya. Apa jawapan dia? Berapa jawapan dia? Se apa? Tengok
Tengok eh, tengok eh. 6 ni nilai tempat dia sa. 3 ni 10. 9 ni 100. Sifar ni ribu. 1 ni 10 ribu. Macam mana nak sebut dia? 10 ribu 9 betul. 10,936. Okey, terima kasih. Sama-sama. Siapa yang baru masuk boleh isi kehadiran dekat ruangan chat dan buka muka surat 30, buku teks, sediakan buku tulis dan pensel dan juga pemadam. Siapa yang baru masuk? Okey. Kita boleh tengok next slide. Okey, jom kita cuba soalan pertama yang atas sekali ni. 1,821 darab dengan 2. Kita cuba sama-sama eh. Yang lain ni awak boleh salin. Ini latihan. Homework. Tapi kita cuba soalan nombor 1 dulu. 1,821 darab. Razik ni Razik? 2, 6, 4, 5. Halo, tak kena. Razik? Halo? Berapa ni soalan ni? Soalan pertama. 1,821. Darab. Okey. Kita kena buat jalan kerja bentuk lazim, betul tak? Betul. Nak tulis 2 dulu ke yang 1,821 dulu? 1,821 dulu tak? Okey, tulis itu dulu lah. 1,821. Lepas tu, darab 2. Dua dekat mana? Sini? Betul? Dekat bawah kan? Salah. Dua salah kat bawah. Dua dekat? Bawah satu yang dekat. Bawah satu. Sini. Okey, lepas tu garis. Lepas tu garis. Okey, dua. Satu darab dua berapa? Dua. Dua. Sekejap eh. Satu darab dua, dua. Dua darab dua? Empat. Empat. Lapan darab dua? Sifir lapan. Sifir dua pun boleh. Dua, empat, enam, lapan, sepuluh, dua belas, empat belas, enam. Enam belas. Enam sini. Satu kat mana? Satu kat atas satu. Atas ni? Okey. Satu darab dua? Dua. Dua. Ni buat apa? Tambah. Tambah. Dua tambah satu? Tiga. Tiga. Jadi jawapan dah berapa Razik? 3,642. Lepas tu jangan lupa. Apa tu? Hashtag. Hashtag jangan lupa. Ustaz, cuba tengok daya ni. Ustaz. Ya. Ustaz Ustaz, dari ni pergi main dekat chat, Ustaz. Seorang cakap, Ustaz tak faham. Apa ni? Dari main dekat chat, Ustaz. Saya tulis. Dia tulis 3,648 lah. 42 lah, apalah. Dia main tulis-tulis kat chat. Oh, tak apalah, biarlah dia. Jangan main-main je. Dia tulis jawapan tak apa. Okey, tutup suara eh. Okey, ni nampak ni. Ini contoh soalan dan contoh jalan kerja dalam bentuk lazim. Pastikan ustaz nak awak buat macam ni.
Ha, kalau dalam kalau darab mesti kena hafal sifir. Banyak cara yang Ustaz ajar itu, macam mana nak hafal sifir. Sifir 8, sifir 8, sifir 7, sifir 6, sifir 5, sifir 9. Semua ada cara. Yang tu, yang lain-lain tu yang kecil-kecil tu senang. Yang nombor yang besar-besar ni sifir tinggi ni kan, sifir 9 semua tu kan awak susah nak hafal. Tapi ada cara kan Ustaz dah ajar. Ada bentuk jam, ada bentuk jadual, ada bentuk petak. Sifir 7, sifir 8, sifir 9 semuanya nak ni nak hafal kan senang kan. Okey, kita pergi soalan nombor 2. Ni tengok ni. Dah salin dah. Dah buat macam ni dah. Ni jalan kerja dia. Nampak? Okey, kita pergi soalan nombor 2. Ustaz nak tanya. Kaulah. Kaulah ni siapa ya? Kawan lama tahun lepas. Dia dah pindah tapi dia nak belajar dengan kita orang. Ustaz tanya Aimi ya. Aimi, mana Aimi? Aimi? Ya. Aimi. Awak dah salin dah? Dah. Salin, okey. Tengok soalan nombor 2. Okey. Berapa tu? Berapa tu soalan nombor 2 tu? 200 ke 2 juta ke berapa tu? Saya nak sebut. 2,366. Darab? Darab 5. Darab 5. Okey. Tengok ni Ustaz tulis ni. Alright. Okey. Nampak tak? Nampak. Okey. Macam mana kita nak buat dia, nak buat jalan kerja dia? Kita tulis 5 dulu ke? Tulis macam mana jalan kerja dia? Tulis. Yang nombor kecil dulu? Tulis yang besar. Yang besar kan? Berapa yang besar tu? 2,000? 2,366. Okey. Darab berapa tu? Darab 5. 5 dekat sini eh? Tak. Dekat bawah dekat 6. Yang depan sekali. Ujung sekali ni? Okey. Okey. Macam mana? Sifir 5. Sifir 5. Senang kan sifir 5? Hafal tak Aimi? Hafal. Dan darab 5 berapa? 6 darab 5, 30. 30 tulis lah 30 kat sini. Kosong kat bawah ni. Dekat mana? Kosong kat bawah. Kosong kat bawah. 3 dekat atas 6. 3 dan 6. Betul ke tu? So 6 darab 5 lagi. 30. 33. Sebab tambah 3 kan? Jadi 33. Jadi 3 kat bawah ni lah? Kat bawah 3 dekat atas? Okay, 3 darab 5? 3 darab 5. Sekejap. Jadi 5. 15. 15. Tambah 3? Jadi 18. Jadi 18. Kan? 8 dekat bawah, 1 dekat atas. 2 darab 5? 10. Tambah 1? 11. 11. 11? 1 kat bawah, 1 dekat atas. 1 dekat bawah juga. 2 kat bawah kan? Okay, jawapan dah berapa ni, Aimi? 10,000. 10? 11,000. Kan satu ni satu. 11,000. 11,830. Betul. Faham ke Amy? Darab? Faham. Terima kasih. Itu satu lagi. Sama. Okey, yang lain tengok ni jalan kerja ni. Nampak? Dalam bentuk lazim macam ni.
Ini sifir 5 dia. Hafal sifir 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Kan senang sifir 5 ke? Bila ada sifir 12, Pat. Tak 3 berapa? Sifir 3. Sifir 6 pun boleh. 3 darab 6 ke 6 darab 3? Ha? 6 darab 3. Hmm. 3 6 3 6 6 3 6 3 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
darab 6 ataupun 3. Kalau 6 darab 3 jadi banyaklah awak nak cari. Tapi kalau awak cari 3 darab 6, berapa? 6 darab 6, 1 darab 6, 6. 2 darab 6, 12. 3 darab 6, 8. 12. 9, 7, 9, 10. Tak sebab awak tengok CP6. 7. Lain. Ustaz bising lah, tak boleh nak ni, nak fokus. Suara tu tak apa, tadi. Awak tutup je suara awak dulu. Ni, Dayan. Buka suara awak. Kipas tu, awak dekat dengan kipas tu. Haa. Okey, 6 dan 3 sama dengan 8 plus 8 dekat bawah dekat atas. Nampak? Okey. Haa, 9 dan 3 pula. Haa, oh, lagi jauh. Haa, apa? 20? 27. Ya ke? 27. Tambah satu? 27, 28. 8 kat bawah. 2 kat atas. 4 darab 3. Haa, senang ni. 4 darab 3. 1 darab 4. 2 darab 4. 4. 3 darab 4. 2 ber... 3 darab 4. 12 start. 12 tambah 2 12 tambah 2 14. Jawapan je. Eh, Ustaz tanya Dayan. Berapa Dayan jawapan dia? Jawapannya 1488. Betul. Okey, terima kasih. Tak suara lo. Okay, semua boleh tengok dekat ni, PowerPoint ni balik. Boleh tengok dekat PowerPoint ni eh. Kita boleh saya. Ada orang ke? Kenapa langsung? Okey, tengok soalan seterusnya. Haa, ni darab 2 digit. Nampak kan? 2 digit. Nampak tak? Ustaz. Darab 2 digit, nampak tak? Nampak, Ustaz. Ustaz. YouTube ni. Ustaz. Ya. Yeah. Ustaz, kenapa gambar YouTube Ustaz? Biarlah. Alah Ustaz ni. Ustaz, Ustaz. Ustaz. Ya, yeah, Nadia. Yang dia, yang kita buat yang jom cuba tu kan? Yang tu kerja rumah ke? Ah, itu kerja. Yang jom cuba ni kerja rumah. Yang tadi jom cuba tu kerja rumah eh. Nanti Ustaz akan share balik lah dalam grup kalau awak tak sempat salin. Ustaz. Ya. Yeah. Kita salin kan? Apa? Gambar ni saling ke?
Tak dengar lah awak cakap apa. Gambar ni salin ke? Gambar ni salin ke? Awak salin yang tadi tu latihan tu. Tak salin ke? Yang ni tak payah. Latihan saja. Yang ni soalan. Yang ni nampak apa ni? Okey, kita teruskan. Darab dua digit. Macam mana maksudnya dua digit tu? Yang ni, soalan pertama ni. 41,105. Darab 12. Ni yang masukkan dua digit. 12. Kalau 9 tu, still lagi digit. Masuk 10 ke atas, dah masuk dua digit dah. 10 sampailah kita akan darab dua digit. Ada cara dia nak darab, bukan macam tadi juga. Nampak cara sebelah ni. Kita susun dulu yang besar kat atas. 41,105 darab 12. Nampak kan semua? Okey, kita nampak start dengan darab. 5 darab 2, 10. Sifar kat bawah, 1 naik atas. Sifar darab 2. Sifar darab 2 apa? Siapa boleh jawab sifar darab 2 berapa? Semua dah senyap ni, kenapa? Apa set? Sifar darab 2 berapa? Sifar darab 2 kosong. Betul. Tambah satu? Satu kecil atas ni. Satu. Satu. Jadi satulah. Okey. Satu darab dua. Dua. Satu darab dua. Dua. Satu darab dua. Dua. Empat darab dua berapa? Lapan. Tengok nombor yang merah ni. Nombor yang merah ni. Jadi jawapan dia 82,210. Kita kena darab lagi ni. Tak habis lagi darab ni. Nampak yang satu ni tak darab lagi. Kan 12. Kita baru darab dengan nombor dua. Nombor digit nombor satu ni belum lagi darab. Okey. 5 darab 1. Pasukan nombor ni, biru nampak ni. 5 darab 1, 5. 5, tulis bawah angka yang kita darab ni. Nilai digit 1 ni. Kita kena tulis bawah dia. 5 darab 1 sama dengan 5. Sifar darab 1 berapa? Biru ni. 1 darab 1? 1. 1 darab 1, 1. 4 darab 1? 1. 4 darab 1. Salah empat. Empat. Okay, awak tengok ni. Perbezaan dia, kita tulis dia, susun. Cara susun nilai digit semua ni macam ni, nombor-nombor ni. Awak tak boleh tindih. Awak kena selang sikit, nampak ni. Jawapan yang ni, kena tambah dengan jawapan yang atas ni. Merah atau biru, dapat jawapan sebenar. Dapat jawapan akhir dia. Merah ni berapa ni? 82,210 tambah dengan 41,105. Kita start dia nilai sah. Nilai tempat sah. Sifar tambah berapa? Sifar lah. 1 tambah 5. Tambah tau. 1 tambah 5. 6. 6. 2. 2. 2 tambah 1. 3. 3. 8 tambah 1. 9. Okay, 4 ni tak tambah apa-apa. Turun saja. Last sekali jawapan dia berapa? 40? 400. Berapa tu? 400. Betul. Denis ke tu? Denis. Baru masuk ke apa ni? Tak nampak tadi. Baru masuk. Lambat sikit. Okey. Tengok ni. Nampak ni, jawapan dia 493,260. Nampakkan semua. Gambar ni jelas tau, nampak. Tak nak faham. Dia bahagikan warna, nampak. Warna merah ada, warna biru ada. Jawapan last sekali warna purple ni. Warna ungu ni. Senang je gambar ni. Okey, kita tengok latihan. Okey, yang ni boleh salin dulu. Razik. Ni, salin. Ashraf, apa tu? Ashraf, ai. Ai. Salin. Ai. Jalan jangan main-main, eh. Ustaz, saya terlepas sebab Ustaz. Tak elok. Ya. Yang semua yang tu pun apa ni kerja sekolah. Ni kerja sekolah juga. Tapi cuba ni ke kena salin, Ustaz? Ya, benar. Tapi kita akan
Okay, soalan ni yang 1287 darab 13 ni kita akan buat sama-sama. Yeah. Tapi darab 2. Oh, cepat salin. Nanti masa nak habis ni. Eh. Masa dah nak habis, tunggu Ustaz. Okey. Tak ada next screenshot jap. Ustaz. Ustaz, tunggu. Oh, salin dulu cepat. Salin ke Ustaz? Ya. La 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 la. Salin, salin. Eh, lagi 2 minit satu masa. Dia banyak ni. Ya, nanti Ustaz akan hantar gambar ni dalam grup WhatsApp parent awak. Nanti awak boleh salin daripada handphone. Okay. Siapa yang hantar salin lah. Tak masa kita nak habis dah ni. Saya tak payah hantar wik. Sebab saya dah screenshot sendiri dah. Haa. Bang Dayan, siapa screenshot tu? Okay, semua boleh tengok ni gambar Ustaz ni. Awak boleh pin kat gambar Ustaz ni. Sekejap eh. Okay. Ustaz, tapi ayah saya kerja. Oh, tak apa, malam nanti boleh. Ya. Okay, nampak ni. Soalan pertama, berapa tu? 1200? Belum siap. Dennis, mana Dennis? Ya, lain tutup suara. Okay, Dennis, tengok ni. 1000 gambar Ustaz ni, awak kena pin. Nampak. Okay, 1000 apa tu? 1287. Darab? 13. Okay, macam mana darab 13? Kita kena darab nombor, kita kena darab dengan nombor 1 dulu ke? Kita kena darab 3 dulu kan? Haa. Okay, macam mana? 7 darab 3? Tulis 2. Dua dekat mana? Dekat bawah 3. Ya ke? Tengok je betul. 21. Satu dekat bawah. Satu dua bawah. Dekat atas. Terbalik. Okey. 8 darab 3. Awak boleh guna sifir 3. Awak boleh guna sifir 8. 3 darab 8 boleh. 8 darab 3 boleh. Jawapan dia sama. 24 kot. Berapa? 24. 16. Ha? 20. 4. Betul. Tadi jawapan 24 ke? Tak. Berapa? 26 jawapan dia tambah 2. 24 tambah 2 sama dengan 26. 6 kat bawah kan? Ha. 2 kat atas. 2 darab 3? 2 darab 3. 6. 6 tambah 2? 6 tambah 2, 8. Okey, 1 darab 3. 1 darab 3, 3. Okey, nampak ni warna oranye ni. Lepas tu kita boleh darab dengan nombor ni. Nombor 1 ni. Boleh? Boleh. 7 darab 1 apa? 7. Pastikan awak tulis ni. Dia satu line dengan ni. Satu line. Okey. Baris. 7 darab 1, 7. 7. 8 darab 1? 8 darab 1, 8. Tambah 2. 1. Tak payah tambah 2. 10. Tak payah tambah 2. Ha, ni tak payah tambah 2 dah. Oh. Ni tak ada badan pula. Ha. Okay. Berapa? 8 dan 1, 8. 2 dan 1? 2 dan 1, 1. 2. 2. Ambil. 1 dan 1? 1. Okay, satu kali. Tambahkan. Tambah. Okay. Akil mana Akil? Terima kasih. Sini. Akil. Ya Ustaz. Okey ni. Macam mana buat tambah ni? Yang bawah ni. Senang. Kita start dari depan ke start dari belakang? Dari belakang. Okey macam mana ni? Satu ni? Satu. Satu. Set. Apa tujuh? Lebay.
20. Apa? 20. 1, 6. 6 tambah 7. Tak, 6 tambah 7. Kalau 7 tambah 7, 14. 10, 10, 10, 10, 10. Kalau 7 tambah 7, 13. 13. Ah, 13. 3 kat bawah, 1 dekat atas. Ambil 8 tambah 8 berapa? Banyak handphone sangat. No. Apa 8 tambah 8? 14. 8 tambah 8. Sifir 8. 2 darab 8. 16. 16 tambah 1. Yang satu kecil atas ni. 17. Ke atas. 3 tambah 2 berapa? 5. 5 tambah 1? 6. Ini turun 1. Berapa jawapan dia? Tak nampak. Serat 16,731. 16,731. Betul. Sekarang jalan kiri ke sini. Ustaz. Siapa tanya tu? Ha? Denis. Kenapa nanti Denis? Nanti kat grup WhatsApp ada ke soalan ni? Ada, ada. Nanti Ustaz share. Okay. Aku tak siap. Ibu dah nak okay. Habis Ustaz. Ya. Yeah. Okay, ni nampak ni. Ini jalan kerja untuk digit, dua digit. Kita nak darab dengan dua digit. Okay, semua nanti awak boleh tengoklah gambar nanti. Saya share gambar yang tu. Gambar tadi tu senang kan? Tengok gambar PowerPoint tadi lah. Bawa gambar PowerPoint yang saya share tu. Sekejap eh. Masa tak lebih pula ni. Ah, ni Ustaz Syed ni. Ah, ni. Nampak yang ni kan? Yang ni senang nak tengok ni nampak ni. Dia susun ada warna merah, ada warna biru. Ada warna purple. Ada warna purple untuk jawapan dia. Awak tengok sini pun awak dah tahu dah macam mana nak buat. Ni, pasukan atas darab, bawah mesti tambah. Yang dua ni. 7. Nampak kan? 11. Okay. Masa ni, saya rasa untuk hari ni itu saja. Itu je darab je ke? Ya, yeah, darab je. Masa nak habis darab. Cukup 1 jam. Yeay. Okay. Pastikan awak buat nanti latihan yang Ustaz bagi tu. Nanti Ustaz akan share dalam grup WhatsApp. Dan minggu depan kita akan belajar macam mana cari anu bagi darab dan juga bahagi. Bahagi dan darab. Okay semua. Terima kasih tangguh. Ustaz. Maafkan kami Ustaz. Doakan kami Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Surah Al-As wal-Asr. Innal insana lafi khusr. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bil haqqi. Gasin. Sama-sama. Bye-bye. Ada apa-apa, Roger? Bye. Bye. Terima kasih, Ustaz. Assalamualaikum.